Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ini kita akan sambung untuk kod arahan. Tajuk struktur kod arahan menguji atu cara dan membaiki ralat pada atu cara yang dihasilkan. Menguji yang kedua ialah membaiki. Murid dapat mengesan dan membaiki ralat dalam atu cara itu yang cikgu mengulah. Kamu sempurnanya kamu faham at the end of the class. Okey, jenis-jenis ralat. Sebelum kita pergi ke jenis-jenis ralat ni, ya, di sini ada tiga jenis ralat. Satu, dua dan tiga. Kita tengok dulu term-term ini. Yang pertama ialah pepijat dan yang kedua ialah nyah pepijat. Okey, pepijat ni ialah bugs. Bugs. Kalau dalam bahasa Inggeris tu bermaksud bugs ni serangga kan. Okey, macam itulah. Okay, pepijat ataupun bugs. Benda apa tu? Itu ialah ralat pengaturcaraan. Ralat dalam pengaturcaraan. Okey, yang kedua ialah nyah pepijat ataupun disebut bahasa Inggerisnya debugging. Debugging tu maksudnya kita nyah pepijat. Kita buang pepijat tu. Proses untuk menjejaki dan membuang pepijat. Ada tiga jenis ralat di sini. Yang pertama ialah ralat syntax ataupun syntax error. Ralat masa larian ataupun runtime error dan satu lagi ralat logic ataupun logic error. Okey, yang pertama ialah syntax error ni. Apa itu syntax error? Sebenarnya dalam dalam bahasa pengaturcaraan ni dia macam dalam bahasa Melayu juga contohnya kan. Bahasa Melayu kita tulis biasanya kalau kita tulis kita ada belajar dulu apa kata nama kan. Kata nama, kata kerja, kata adjektif kan, kita ada belajar benda tu kan. So bila kita tulis pun dalam satu frasa tu, dalam frasa contohnya ayat pernyataan ada titik di hujung, kalau ayat soalan ada tanda soal di hujung, kalau ayat arahan ada ataupun ayat seruan dia ada tanda seru di hujung. Okey, yang ni kalau bahasa Melayu. Tapi dalam bahasa pengaturcaraan ni pun dia ada juga terpanggil sebagai apa? Set tata bahasa dia lah. Set tata bahasa, hukum dan peraturan dalam penulisan dia tu. Jadi, syntax error ni ialah salah lah, kesalahan dalam set tata bahasa, hukum dan peraturan penulisan bahasa pengaturcaraan tersebut. So, jika selepas kita run modul tu, run set atau cara tu, kita akan kalau ada kesalahan dalam syntax ni, dia akan ada buat, dia akan buat apa? Ada paparan message ralat lah, dia akan pop up satu message ralat tang mana tang mana eh? Dia suruh dan dia minta kita baikilah. Okey. Mudahlah, maksudnya kita dapat kesan dengan cepatlah. Dia akan pop up dan terus kita baiki apa yang disarankan. Dia akan bagi saranan untuk kita baiki kat mana salah, kat mana semua dia khabar. Okey, yang kedua ialah ralat masa larian ataupun runtime error ni. Apabila berlaku, apabila user define function dan prosedur, user define function, prosedur atau cara sedang dilaksanakan ataupun execute. Execute ni maksudnya dia tak habis lagi, dia sedang dalam proses lah. Okay, atu cara terhenti dan paparan mesej ralat. Okay, apa akan berlaku jika jika ada masa runtime error ni? Dia akan, atu cara tu akan terhenti dan paparan mesej ralat. Okay, paparan mesej ralat ni dia berwarna merah. Dia akan trace. Dia akan trace line by line. Trace line by line. Dan dia akan bagi tahu line mana yang ada error tu dan kenapa ada error tu, semua dia akan bagi tahu. Okey. Nah, kalau ada beza kat sini, kalau paparan mesej ralat ni dia berbentuk pop-up lah, pop-up tanda tu macam window kecil tu. Tapi kalau paparan mesej ralat ni dia tulis di atas atu cara tu juga. Okey, yang ketiga ialah ralat logic ataupun logic error, tindakan yang tidak dijangka. Nah, yang pertama tidak dijangka. Kita nak lain, nak kita nak tindakan lain tapi
kita dapat tindakan lain, maksudnya tidak dijangka lah, ataupun output tidak sepatutnya terhasil, output yang kita tak sepatutnya terhasil lah. Contohnya kita nak dikira apa bilangan pelajar yang masuk, maksudnya bila pelajar masuk tu dia semakin ramai contohnya kan, tapi apa yang hasil yang kita dapat ialah nombor tu kenapa makin berkurang. Bila kita nak kira pelajar masuk ke dalam kelas, dia akan bertambah kan, tambah. Tapi apa yang kita dapati hasil dia bila kita run modul tu ialah nombor dia berkurang, bermaksud ada error kat situ, output yang tidak sepatutnya terhasil. Okey, so boleh beza tak kat sini? Kalau syntax ni kita ambil keyword dia ni lebih daripada tata bahasa lah, cara penulisan dia. Kadang-kadang kita tertinggal apa double quote tu kan, kita punya double quote ni tertinggal ataupun tertinggal titik bertindih ni, dia akan berlaku syntax error lah, syntax error. Okey, kalau masa larian tadi ni ialah apabila prosedur atau aktiviti sedang dilaksanakan ataupun executed, dan yang ketiga ialah relat logik, iaitu tindakan ataupun output yang tidak dijangkakan terhasil. Okey, mari kita tengok contoh yang pertama ialah relat sintaks. Paparan kod prosedur yang mempunyai relat sintaks. Okey, yang ini ada relat sintaks di mana bila dia run dia keluar merah macam ni. Keluar merah kat sini. Okey, kemudian dia ada paparan ni. Ini kita bagi paparan dalam bentuk window kecil macam ni. Missing parentheses in call to print. Did you mean print cetak teks anda? Macam ni. Dia bagi apa? Did you mean? Dia bagi cadangan lah. Adakah kamu maksudkan yang macam ni? Itu ada kurungan di awal dan di akhir teks okay. Tersebut. Jadi kat sini yang telah dimasukkan tanda kurungan. Okey, dan ini adalah output bagi prosedur tu, cetak teks anda sebanyak 3 kali. Okey, contoh ralat masa larian pula. Kita tengok, kita baca kod atau cara ni. Okey, def. Ini dia guna define kira purata return kan, so dia adalah function lah. Kira purata x, y. Purata sama dengan jumlah bahagi dengan bilangan, jumlah bahagi dengan bilangan. Return purata, ok. So x ni ialah jumlah dan y ni ialah bilangan lah. Ok, itu cara utama dia. Senarai nombor, akan ada senarai nombor kat sini dalam bucket ni. Continue true. Okay. Continue ni sama dengan true. Selagi continue, maksudnya selagi true. Nah, selagi true. Try. Norm sama dengan float input. Masukkan nombor X. Masukkan nombor lah. Any number lah. Nombor ni maksudnya 0 hingga 9 kan. X untuk berhenti. X ni maksudnya bukan nombor lah. Kita nak berhenti, kita masukkan X. Senarai nombor, append nombor. Accept value error. Accept value error con false. Nah, maksudnya selain buat, tapi kalau selain daripada nombor dan X tu masuk, maka dia akan jadi con dia sama dengan false. Okay, so ini diguna apa nama situ? Diguna boolean ya. Boolean. Okey, bilangan sama dengan len senarai nombor. Len tu ialah apa? Len tu ialah dia akan menghitung bilangan aksara dalam string tu. Jumlah sama dengan sum senarai nombor, bermaksud dia gunakan built-in function untuk proses menambah semua nilai dalam senarai nombor tu. Print purata dalam bentuk str, data jenis str untuk memanggil kira purata di atas tu. Untuk kira purata ni akan return purata. Okey, print tamat lepas tu. Okey, lepas tu kita run. Okey, bila kita run
sebelum itu, kita tengok dalam kotak biru ni dulu. Gelung while ini akan meminta pengguna memasukkan nombor secara berulang kali. Akan minta secara berulang kali, masuk. Nombor yang diterima oleh satu cara akan dimasukkan ke dalam senarai nombor. Okey, senarai nombor ni dia akan menerima nombor-nombor yang dimasukkan oleh pengguna tu. Sekiranya nilai bukan angka dimasukkan, okey, tiba-tiba dibubuh huruf M, gelung akan berhenti. Ha? Tiba-tiba diterima nilai bukan angka, contohnya huruf M ke. Ha? Apa akan berlaku? Gelung akan berhenti. Okey, faham tak tu? Kemudian, bila kita run modul ni, apa yang akan berlaku? Dia, pengguna okay, masukkan nombor X. Nombor X untuk berhenti. So, dia masukkan nombor kosong. Masukkan nombor X untuk berhenti, dia masukkan X. Okay, bila masukkan X, dia akan tamatlah. Purata dia sama dengan kosong. Masukkan nombor, dia bubuh X. Okay, dia bubuh X, apa berlaku? Stress back, okay, yang ni lah kita panggil tadi mas, ralat masa larian tu lah. Dia warna merah dan dia berada di dalam kelompok output tu. Masukkan nombor X tu benda, jadi masukkan nombor stress back, most recent call last, file, dokumen bersama tu kan, dia bagi dokumen apa yang sedang rerun tu. Okay, line 18 in module. Okay, line 18 in module. So, bila kita tengok balik line 18, purata sama dengan STR, kira purata jumlah bilangan parameter ya. Kemudian file, dia beritahu lagi file untuk dokumen tu. Line 3 in kira purata. Kira iaitu purata, nah dia bang in kira purata lah, maksudnya di dalam sub atau cara kira purata tu, purata sama dengan jumlah bahagi bilangan. Zero division error, maksudnya tidak, error dia dekat mana? Errornya ialah tidak boleh dibahagi dengan zero. Nah, satu nombor tu tidak boleh dibahagi dengan zero. Number ni dia tak boleh dibahagi dengan zero lah, dia akan ada error. Okay, jadi macam mana dia nak buat? Sebarang nombor lah, ataupun dia punya bilangan lah, bilangan nombor itu tidak boleh bersamaan dengan kosong. Baris yang menyebabkan ralat dan punca kejadian ralat akan tunjukkan. Okay, baris yang menyebabkan ralat dan punca kejadian ralat ni. Okay, line-line kan semua ditunjukkan. Ini adalah line 18 dan ini adalah line 3. Line-line dikira semua lah, termasuklah yang selang-selang. Selang sebaris dalam atu cara itu pun juga dikira sebagai line. Okey, mari kita tengok kod atu cara yang telah dibaiki. Okey, di sini macam kita tengok masalah ke depan tadi, any numbers tidak boleh dibahagikan dengan kosong. Dia akan menyebabkan zero division error kan. So, dia to make sure that kita boleh avoid error tu, kita perlu pastikan bilangan kosong, nilai bilangan tu mestilah besar daripada kosong. Bilangan itu ialah pemboleh ubah len senarai nombor, iaitu bilangan senarai nombor yang dimasukkan tu. Bilangannya bukan jumlah. Contohnya, kita masukkan nombor 3, 4, 7. Maksudnya bilangannya ialah 3. 3 kali ya, 3 kali kita masukkan 3 nombor. Tapi jumlah dia ialah 3, 4, 7. Iaitu bersamaan dengan 14. 14 tu ialah jumlah. 3 tu ialah bilangan. Jadi kita tengok dekat apa memo dia dekat biru tu, dekat dialog box tu. Gunakan struktur kawalan pilihan untuk membenarkan pengiraan diteruskan hanya apabila bilangan lebih besar daripada sifar. So dia letak syarat di situ, kiraan akan berlaku sekiranya bilangan tu besar daripada kosong sahaja.
Okey, cuba kamu perhatikan di bahagian restart yang kedua itu, masukkan nombor X untuk berhenti. Jadi dia masukkan X terus tamat. Tidak ada sebarang pengiraan. Sebab apa tidak ada pengiraan? Sebab bilangan sama dengan kosong. Cuba pula kamu perhatikan output di atas tu, di mana masukkan nombor sama dengan kosong. Jadi dia ada pengiraan di situ, purata sama dengan kosong. Jadi di situ pengiraannya ialah kosong bahagi satu, iaitu kosong tu ialah jumlah dan satu tu ialah bilangan. Sebab itu jawapan dia ialah kosong. Kosong bahagi satu sama dengan kosong. Okay, atur cara ini membincangkan cara mengesan ralat logik dalam atur cara yang menggunakan user defined function tambah dan semak. Dia guna user defined function apa? Tambah dan semak. Untuk mencari hasil tambah dua nombor bulat yang dijanakan secara rawak oleh komputer serta menyemak jawapan pengguna. Maksudnya nombor yang dijanakan ini bukanlah yang dimasukkan oleh pengguna, tetapi secara random komputer akan bagi nombor tertentu untuk kita tambah dan juga semak jawapan tersebut. Okey, pertama tengok komen yang pertama sekali. Atur cara ini menggunakan built-in function random, import random. Maksudnya dia akan secara randomly dia akan pick one numbers. Untuk two numbers lah. Numbers untuk dia tambah dan juga dia akan semak jawapan hasil tambah tersebut. Okey, yang kedua, user define function tambah. Okey, macam biasa dia akan tulis def tambah. Dia akan guna def tambah tu ialah function dia, nama function tersebut, dan dia menggunakan parameter a dan b. So return, dia akan return, dia akan memulangkan nilai a tambah b. Yang ketiga pula ialah user define function semak. Nah, user define yang kedua, user define function yang kedua iaitu semak, mana def semak jawapan jumlah. Okey, dia guna dua variable ataupun parameter iaitu jawapan dan jumlah. If jawapan sama dengan jumlah, print betul. Else, print salah. Jawapannya ialah jumlah. Ya, untuk semakkan. Okey, kita tengok pula komen yang keempat itu, iaitu atur cara utama. Nombor 1 sama dengan random radian 1 hingga 10. Maksudnya dia akan ambil secara randomly 1 hingga 10. Nombor 2 pula pun sama, dia akan ambil secara random 1 hingga 10 nombor. Kemudian print selesaikan nombor 1 tambah nombor 2. Okay, jawapan sama dengan input. Okey, masalah ataupun ralat ni dikesan dekat bahagian input tu, di mana jawapan sama dengan input, jawapan anda tu print type je jawapan. Okey, jawapan tu dia jenis ataupun data bagi input tu ialah str. Str bukannya integer. Okey, bila input dia tu adalah data jenis string, jadi dia ada masalah dengan operasi matematik ni. Sebab operasi matematik ni hanya menggunakan nombor ataupun integer sahaja. 5 ni ada dua jenis juga. Satu 5 yang jenis integer dan satu lagi 5 yang adalah data string. Sebab string ni bukan sahaja huruf tetapi dia juga termasuk semua aksara lah adalah string. Jadi yang perlu diubah suai di sini ialah jawapan sama dengan, kita kena letakkan jenis data dulu di hadapan sebelum input tu, iaitu integer dalam kurungan input, barulah kurungan untuk nilai yang dimasukkan oleh pengguna yang ditukarkan kepada data jenis integer. Nah, dalam kurungan lepas input tu. Okey, mari kita tengok contoh soalan. Okey, soalan ni telah kamu jawab. Dan sekarang ni cikgu cuma nak bincang tentang jawapan dia saja. Okey, soalan pertama, satu function dalam Python mungkin tidak mempunyai parameter. Okey, ni betul lah. Sebab apa? Dalam Python ni dia ada yang dia tidak semestinya
ada parameter. Nah, dia tulis macam ni, tidak semestinya. Nah, dia tulis dekat sini. Parameter dia boleh ada dan boleh juga tak ada. Okey, mesti mempunyai sekurang-kurangnya satu parameter. Tak semestinya lah. Ha, dia tak ada parameter pun tak apa. Def kira murid. Okey, mesti sentiasa mempunyai pernyataan return untuk memulangkan satu nilai. Okey, mesti sentiasa mempunyai pernyataan return untuk memulangkan beberapa nilai. Okey, dia sebenarnya mesti sentiasa mempunyai pernyataan return untuk memulangkan satu atau beberapa nilai. Sebenarnya C dan D ni dia adalah gabungan. Dia tak semestinya satu dan dia tak semestinya beberapa nilai. Dia satu dan atau beberapa nilai. Okey, jadi jawapan yang paling betul, paling betul ialah mungkin tidak mempunyai parameter. Okey, sini ialah jawapan kebanyakan kamu menjawab C lah, jawapan majoriti ialah C, tapi jawapan yang sebetulnya ialah A. Dia tidak memulangkan satu nilai sajalah, dia satu atau beberapa nilai. Okey, soalan kedua, satu function yang tidak mempunyai pernyataan return memulangkan. Okey, tiba-tiba function tidak ada return. Jadi dia akan memulangkan apa? Memulangkan none, n huruf besar. None. Okey, jadi betul ya. Jawapan majoriti kamu dengan jawapan cikgu sama. Soalan ketiga, yang manakah antara cara berikut bebas ralat? Okey, yang bebas ralat ialah, okey, ini cikgu ada beberapa. Okey, dekat sini def sorak kata. Okey, sorak ni ialah apa? Sorak ni ialah nama bagi prosedur tu. Nah, nama bagi prosedur tu, dan kata ni ialah parameter dia. Nah, parameter. Kamu kena kenal dulu bentuk dia tu. Print kata. Print kata tu maksudnya parameter dia tu lah. Parameter kata tu kali tiga. Kali tiga di sini. Print kata kali tiga. Sorak hore-hore. Okey, rujuk balik pada cikgu punya note kat sini. Tanda ni, nah, tanda darab ni, simbol darab ini untuk data jenis integer sahaja. Nah, untuk jenis integer sahaja. Kata, nah, kata tu parameter kata dan fc ni, fc pula. Kata dan f dalam kurungan function ni bukan jenis integer, nah, tapi dia adalah jenis str. So tak boleh guna simbol darab ni lah. Okey, yang ni dah tak boleh sebab tu pula. Yang ni pula, okey, kalau kamu tengok bcd ni, cd ni pun sama juga. Dia ada darab tu kan. So darab tu automatically, betul lah, automatically salah. Okay, jadi jawapannya ialah B. Haa, jawapan kita tak sama. Okay, mari kita tengok seterusnya. Soalan yang kelima, apakah output bagi ungkapan round? Nah, round 3.52. Okay, kita ingat, kena ingat round ni ialah perpuluhan. Nah, round ni digunakan untuk perpuluhan, nilai untuk nombor tu lah. Okay, cara nak tulis ni, kalau kamu tulis print 3.562 ni, output dia akan jadi 4. Nah, 4 maksudnya dia tidak ada perpuluhan. Dia tidak ada perpuluhan lah, perpuluhan belakang kan. Point berapa tu dia tidak ada. Jadi dia adalah nombor genap 4. Kamu genapkan dia jadi 4. So yang kedua, print 3.562 ni satu, maksudnya satu titik perpuluhan.
Jadi kamu genapkan 170 puluhan jadi 3.6. Print 3.562, kalau 2 ni maksudnya 2 titik perpuluhan, genapkan dia jadi 3.56. Okey, selepas tanda ni, tanda koma tu ialah bilangan titik perpuluhan. Kalau tidak, kalau tidak ada, tidak ada macam ni lah maksud cikgu ni. Kalau tak ada, tak ada ni maksudnya dia adalah nombor bulat tanpa perpuluhan. Okey, jadi jawapan dia ialah D. Seterusnya nombor 6, function power x y z akan dinilaikan sebagai, okey, pau x y z. Biasanya kalau pau x y ni bermaksud bermaksud x kuasa y, ataupun kalau dalam komputer ni dia akan tulis macam ni. Sintaks lah, dalam sintaks dia akan tulis x, y macam tu. Okay, tapi sekarang ni dia ada 3 argument lah. Pau x, y, z. X, y, z. So, nak kena buat macam mana? Pau ni parameter dia x, y, z lah. Pau ni dia akan jadi apa? Kita tunjuk ke sini lah. X ni ialah nilai yang dikuasakan. Okey, tak ada point tu, nilai yang dikuasakan. Y pula ialah kuasa ataupun double star tu kita panggil exponent. Exponent tu maksudnya kuasa, nah, kuasa. Dan satu lagi Z tu ialah optional ataupun modulus. Modulus tu ialah bentuk peratus macam tu. Modulus. So, dia akan jadi macam mana? Dia akan jadi macam tu lah. Nombor C tu lah, X exponent Y, kemudian modulus Z. Okey, kita tengok sikit apa maksud modulus ni. Modulus ni apa benda? Modulus ni ialah ukuran kiri dibahagi dengan ukuran kanan, bahagi baki pembahagian dipaparkan. Maksudnya modulus ni dia akan buat apa? Dia akan cuma paparkan baki dari hasil pembahagian tu. Dia tak paparkan nilai dia lah, dia cuma paparkan baki dia sahaja. Okey, jadi jawapan dia ialah C. Seterusnya nombor 7, apakah output bagi function berikut? Sum 1, 2, 3. Satu lagi, sum dalam kurungan, dalam bracket, 1, 2, 3, tutup bracket tu. Maksudnya, 1, 2, bracket. Nah. Okey, sekarang ni, kalau sum macam ni kan, sepatutnya dia cuma ada 2 argumen saja. Sum 1, 2. Dia boleh pakai takat tu saja. Dia tidak boleh jadi 3, 4 dan seterusnya. Kalau kita nak buat lebih daripada 2, nah, lebih daripada 2 nilai, kita kena letak bracket. Senarai macam tu, nah. Bracket tu simple untuk kita nak, maksudnya kita letak senarai, senarai yang banyak lah. Senarai yang banyak. So dia nak letak lebih daripada 2, kena letak dalam bracket. Macam tu. Okey. Seterusnya nombor 8, kata simpanan yang yang manakah digunakan untuk mentakrifkan function? Okey, def lah, define. Mula Ali telah menghasilkan 4 atau cara untuk mencetak nombor 0. Okey, dia nak cetak 0 hingga 10. Yang manakah antara berikut mempunyai ralat? Okay, kita tengok satu per satu. Pertama, def A ni, def kira dalam kurungan. Okey, tak ada apa, mantu ni ialah kita panggil apa? Nama dia lah. Nama bagi prosedur ni. Okey, ni kedua. While I, okey, ni adalah syarat dia. Syarat dia lah.
Syarat dia ialah I kecil dan sama dengan 10. Sebelum kita letakkan I, sekarang ni I ni dia namakan, dinamakan sebagai pemboleh ubah lah. Pemboleh ubah. Tapi jika dia adalah pemboleh ubah, ingat kalau pemboleh ubah dia perlu diisytiharkan dulu. So kat sini kita tengok I tu tidak diisytiharkan. Okay, kita tengok contoh yang kedua. Macam mana diisytiharkan? Nah, macam inilah diisytiharkan tu lah. I sama dengan kosong. Dia letak, dia setkan satu value dulu lah. Dia setkan value. Okay, 1 kecil dan sama dengan 10. Okay, print I. I sama dengan I tambah 1. Return return I. Print. Okay, sekarang ni dia letak return pula. Okay, ini adalah prosedur. Bila prosedur, dia tidak ada return. Sebab return digunakan untuk function sahaja. Okay, kita tengok D dulu. D dulu. Def kira I sama dengan kosong. Okay, dia dah setkan nilai kosong tu. While I, okay, yang ni syarat dia. Print I. Print I sama dengan I tambah 1. Sekarang ni dia print sekali lagi lah. Dia print, double print lah. Ni dah print dah. Sekarang dia print lagi. Print kira. So, bila print kira macam ni, ada dua double print macam tu. Last kali, dia akan keluar paparan tu. Nah, paparan yang dikehendaki tu keluar 0 hingga 10. Tapi last kali dia akan keluar none. None ni maksudnya default lah. Default tu maksudnya something wrong. Okay, seterusnya kita tengok yang C. Ini yang barulah yang betul-betul. I ni kena setkan nombor dulu. While I, print I. I sama dengan I tambah 1. Dia ulangan. So, kira I. Dia akan panggil prosedur kira I macam tu. Okay, faham lah? So, jawapan dia ialah C. Most of you pun jawab C juga bagus. Okay, ini yang last sekali. Last one, nombor 10. Keratan atau cara yang manakah bebas ralat? Okay, yang mana bebas ralat? Yang bebas ralat ialah okay, def fungsi dalam kurungan, nah, dalam kurungan. Okay, kita faham yang tu ialah apa? Sub atau cara untuk prosedur. Print nilai x sama dengan, nilai x ialah x. Print nilai y ialah y. Print nilai z ialah z. Okay, sekarang ni dia nak print apa? Dia tidak ada nilai lagi. Nah, tidak ada nilai lagi sebab kamu tengok dalam kurungan ni tiada optional ataupun tiada argument. Tiada argument ataupun dia tidak ada positional. Positional tu ialah A ni parameter lah. Okay, so tapi argument dia ada di sini. Ha, dia macam ada argument tapi tidak ada positional, tidak ada parameter lah. Ada argument tapi tak ada parameter. Tiada parameter. Okey, yang kedua, def fungsi macam tu juga lah. Macam tu juga, cuma bezanya ialah kat sini tadi ni ada 3 nilai, lah, 3 argument. Tapi B ni ada 1 je argument. So masalah dia pun sama juga. Masalahnya ialah tidak ada parameter tapi ada argument. Ha, tambah-tambah yang ni lagi lah, ada 1 saja nilai. Okey, C pula. Ada fungsi x, y, z. Okey, bagus. Ada parameter. Kemudian ada kat sini. Then print fungsi 1, 2, 3. Apa masalah pula kena ni? Print 2 kali. Apa nak print 2 kali? Output akan keluar. Tapi last akan keluar none. Okey, dia akan keluar lah. Dia akan keluar macam biasa. Macam yang dikehendaki. Tapi dia ada none kat hujung. Maksudnya dia ada masalah sikit. Dia ada masalah lah. Default. Dia ada default. So, okay. Sekarang ni, macam mana kita nak elak dia daripada default ni? Nombor C ni, kita buang print. Bila kita buang print, dia terus fungsi sama fungsi dalam kurungan 1, 2, 3. So, tak masalah lah. Okay, jadi C ni pun tak ada masalah juga. D, dia fungsi. Kat sini dia declare terus. X sama dengan 1. Y sama dengan 2. Z sama dengan 3. Nah, dia isytihar. Okay, print ataupun dia setkan value. Nah, dia setkan. Kita dekat sini setkan value.
print nilai X ialah X, nilai Y ialah Y, nilai Z ialah Z. Lepas tu terus fungsi dia panggil prosedur fungsi tu, terus dapat nilai ataupun output yang yang adalah output yang ada dalam prosedur tersebut, terus keluar tanpa ada masalah. So jawapan dia ialah D. Most of you pun jawab D, bagus. Okey, sekarang ni tengok tugasan. Sudah maklumlah tugasan ni dalam Telegram. Cuma macam nilah tugasan nak praktis amali. Semua nanti sekali ni. Okey, fasa pembangunan. Nah, dalam fasa pembangunan aku cara ni ada 5 fasa. Okay, yang pertama ialah analisis masalah. Yang kedua ialah yang kedua reka bentuk. Reka bentuk atau cara. Yang ketiga ialah pengukuran. Yang keempat ialah pengujian dan penyah pepijatan. Nah, ni yang kita belajar hari ni lah. Dan yang kelima ialah dokumentasi. Okey, dokumentasi ni bagilah kita dokumentasi ni. Cuma sekarang ni cikgu nak kamu buat hari ni lah, untuk tugasan hari ini, minggu ini ialah kamu buat analisis masalah ni. Masalah soalan ni. Apa soalan ni nak? Okey. Itu sahaja kamu boleh rujuk lah dalam buku teks. Cara untuk membuat analisis masalah ni ada saja dalam bab pertama. Untuk estik ketiga ni. Okey, harap kamu dapat buat lah. Kita cikgu minta ni dan hantar ke cikgu sebagai rekod DVD. Okey, sekian dahulu untuk minggu ini. Terima kasih semua. Masih kerana bersabar. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.